Mi Hai Lam. Okay, Mi Hai Lam ni ada macam-macam cara, macam-macam rupa, bahan macam-macam. Jadi ada yang simple, ada yang complicated sikit, ada yang betul-betul Chinese punya Mi Hai Lam, ada yang ada sikit-sikit rasa Thailand, ada yang Melayu betul-betul. Jadi semua tu lain. Jangan pula kita kata bila makan satu tu, ini lain lah ni tak. Mungkin itu cara Thailand. Version dia orang. Version lain. Chinese punya sangat simple. Jadi hari ni Kak Ai nak buat ya, Chinese style. Okey, mula-mula kita nak buat sos dia dululah. Kalau nak masuk satu-satu pun tak apa. Senang kita masuk dulu nanti. Jimat masa dan juga tenaga dan juga dia lagi sedap. Yeah. Ni kicap cair. Oh, cukuplah banyak sangat pula kan. Mm-hmm. So, Kak Ai masukkan sos tiram. Semua dalam dua sudu lebih kurang lah. Mm-hmm. Okey, kita masukkan kicap pekat. Okay. Kita masuk minyak bijan. Okay. Kak Ai masuk sedikit gula. Jadi Kak Ai memang tak pakai kicap lemak manis lah. Kak Ai bubur gula sikit. Garam tak payah bang sebab ada kicap. Apa tu Kak Ai masuk stok sekali kat dalam ni. Kita kacau. Okay. Kalau nanti rasa macam tak cukup color gelap ke, nanti kita boleh Tambah lagi. Okay, kita hanya gunakan bawang putih sahaja. Yang dicincang. Cincang macam tu. Maksud kita ni kan, kita tumis ya? Tumis sebab bawang dia lain pun tak payah. Bawang lain tak payah, tapi kalau yang version lain tu ada yang bubur bawang. Yes. Kita pulang lah kan. Okay, kita tak masak banyak lah hari ni. Ini pun ada dalam buku Kak Ian kan, Kak Ian? Tak ada. Oh, tak ada? Hmm. Ini kan dalam buku Sikap of Malaysia. Tak ada. Ni Bandung bang. Okey, kita panaskan api. Dah panas dah pun. Okey, masukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang putih. Okey, rencah. Lupa nak cerita. Rencah ni. Kak Ian panggil benda-benda ni rencah. Rencah ni suka hati nak bubuh apa. Kak Ai masuk tiga-tiga, tapi kalau boleh biarlah dia udang. So yang antara tiga ni masukkan ayam dulu. Belum perang. Tak keluar bau dia termasuk nanti. Kuring. Masak ni ada teknik. Ini memang kan kalau Mi Hai Lam. Kalau kita dulu kita selalu makan dekat kedai. Chinese Muslim tu memang nice. Simple, memang mi kicap betul lah. Okey, dah berang dia tu. Okey, boleh masuk ayam ke ayam? Masuk ayam tu. Okey, biarkan sekejap. Kita masukkan udang pula. Dia lagi elok kalau api tu besar lah kan. Jadi bila api tu besar, bila masuk benda-benda ni kuat, jadi jus dia orang kata dia jus dia dekat dalam macam udang, tak adalah keluar. Dan bau wangi dia lagi berwangi. Sotong kita masuk lambat sikit lah. Okey, sotong nanti dulu sebab dia nanti keras. Lagi satu, Mi Hai Lam ni tak sah lah, tak ada fish ball dan fish cake. Halal dia kawan-kawan. Jangan risau. Kita masukkan dah fish ball dulu. Masuklah semua. Masukkan ni ha. Kacau. Kalau nak kecil lagi boleh je kan? Apa dia? Boleh. Nak yang, yang bujur ke, yang oval ke, apa ke, terpulang. Tapi Kak Ian suka besar-besar. Apa lah Kak Ian tu? Kita masukkan sotong. Kacau lagi. Biar bau dia keluar dulu.
Sedap ni dah bau dia. Okay, kita masukkan sos tadi. Tambah air sikit. Tak ada air. Sekejap ya. Okay, kita kocak-kocak bekan ni, kita masukkan air. Air ni tak apa banyak. Nanti kita akan manikan dengan dia punya tepung jagung. Okay, kita biar dia mendidih. Sementara tu kita nak potong sayur. Okay, Kak yang bubur tomato, kita tak payah banyak lah. Dia sayur ni pun selalunya sayur tak banyak. Sayur sawi je. Tapi Kak yang bubur lah carrot tak nak. Kak yang bubur lah kubis sikit. Dia sawi, tak kisah sawi apa pun. Jangan sawi yang kadang-kadang ada sawi yang pahit. Dia kecil sikit lah kan. Besar sangat. Dah ada gedabak-gedabak tu. Benda-benda tu. Fish cake tu besar sangat. Fish cake besar sangat. Tak apa pun, nampak meriah. Okay, masukkan tomato nak bagi dia rasa-rasa masam. Masukkan sedikit lada sulah. Lebih banyak. Okay, kemudian kita boleh lah isi bubur sayur lah. Ni semua dah basuh dah ni. Sayur ni juga sedikit. Ini bukan sawi ni. Ini macam ni. Lebih kurang lah sayur, sawi pendek kan. Sayur kan nak sawi. Okay, tak. Kailan batang besar. Tak nak lah bubur batang dia. Okay, masukkan kobis dulu. Okay, masukkan sawi. Okay, kita tengok macam mana color dia, color. Oh, color dia tak berapa hitam. Dia kalau hunan, dia macam ni juga. Tapi dia tak ada bubur kicap. Jadi kita hailam ni dia colour hitam sikit. So Kak Ayah nak bubur kicap pekat lagi. Okay. Tunggu dia mendidih ya. Okey, dah menggelegak mendidih, kita masukkan mi lah. Mi ni dah siap dibasuh. Hilangkan kapur-kapur dia. Jangan risau. Kita dekat meja ni tak ada nak pilih. So kita dah siap-siap basuh. Tak boleh nak tunjuk lah kan. Nak bergerak pula. Tunggu sikit lagi. Ni makan 2 orang, 3 orang boleh ni? Eh banyak ni, satu keluarga kan. Banyak kan keluarga boleh. 3 orang. Okay. Ini satu keluarga. Ajak jiran sekali pun boleh. Lepas tu kita masukkan sikit tepung jagung. Nak bagi dia pekat-pekat. Bukan pekat sangat tau. Pekat-pekat sikit je. Manja-manja je. Ni macam sup pula. Sekejap lagi menyagung. Satu sudu. Ni sikit lagi lah kan. Ni nak bubur lagi. Habis kan ni. Habis kan betul. Kameraman nak buka puasa hari ni. Okay, dah siap lah kita punya gudi mendidih sekali round. Cukup lah Kak Indah rasa dia tadi. Cukup dah segala nikmat-nikmatnya ada. Ada sayur, ada apa. Nanti dia sejuk, dia pekat lah. Dah siap dah mi hailam kita. Nampak meriah. Nampak bau dia pun. Bau dia kan. Jadi Kak Indah tabur sikit daun bawang lah nak bagi cantik. Cukup. Dah siap dah boleh makan satu family. Okay, terima kasih datang ke channel Kak Yan. Sudi datang ke channel Kak Yan. Jangan lebih-lebih sudilah lagi. Kalau boleh like, subscribe dan share Kak Yan punya video ni. Nanti kita jumpa di episod yang akan datang dengan banyak lagi resipi-resipi yang menarik. Terima kasih dan bye. Bye.